dia sebenarnya uh, dia dari case di, di di perlis tu case perlis tu adalah the pinnacle dia adalah kemuncak uh, apa yang kata pergaduhan di antara pas dan bersatu ni dia sebelum itu dah ada dah urut dah ada uh, dia punya retak dia yang menanti belah dia dan sebagainya dia bermula apabila dia bermula begini permulaan pergaduhan di antara pas dan bersatu ni apabila Se selepas sebaik saja selepas pilihan raya umum hari itu bersatu tidak menunaikan janji untuk membentuk kerajaan itulah yang yang pertama sekali yang pertama sekali. Uh, punca keretakan yang berlaku di dalam uh, bersatu dan juga di dalam perikatan nasionalah uh. punca keretakan-keretakan pertama adalah bermula daripada uh, apabila Perikatan Nasional tidak berjaya membentuk kerajaan tempoh hari. Kan, Keretakan tersebut berlaku apabila aa, bersatu tidak berjaya menunaikan janji untuk membentuk kerajaan. Dan paling malu pada masa itu bila Tuan Guru Haji Hadi kata cukup jumlah. Tuan-tuan ingat, eh? Bila dia kata cukup jumlah kerana dia dijanjikan memang pada waktu itu memang cukup. Erti kata memang daripada UMNO menyokong Daripada bersatu, ada daripada pas cukup mereka membentuk ter, uh, membentuk kerajaan. Cuma mereka tidak menyangka tuanku yang di Putuan Agong pada waktu itu menggunakan formula yang saya sebut awal. Awal dulu saya sebut formula itu bahawa parti yang paling banyak majoriti sepatutnya dipanggil mengadap dan layak membentuk kerajaan bukan melalui SD. So yang pertama dah tak menggunakan kaedah itu, yang kedua menggunakan kaedah tersebut di mana parti yang paling majoriti, paling banyak iaitu Pakatan Harapan dipanggil untuk mengadap bagi membentuk kerajaan. So pada waktu itu uh, tuan Dewan ya, Yang Agung kata bergabunglah dengan Perik perikatan Pakatan Harapan. Eh uh, AMNO kata okey, perikatan, perikatan, perikatan Nasional kata tak nak. Okey, bila mereka kata tak nak pada awalnya GPS memang bersama dengan Perikatan Nasional memang GPS memang tak nak bersama dengan kita GPS memang tak nak bersama dengan Pakatan Harapan in the first place eh? dia orang tak nak tetapi akhirnya GPS akur apabila majoriti sudah memihak kepada uh, kepada Pakatan Harapan bukan sebab GPS tu nak dengar cakap agung ke bukan GPS tu menyokong Pakatan Harapan ke tak sebab bila dia dah kira UMNO campur Pakatan Harapan dah cukup dah cukup dah jumlah majoriti simple majoriti tu dah cukup jadi GPS kata ok lah kita sokong lah kita tak boleh kata apa lah dah cukup dah alright so referral tersebut bermula dari situ pecahan itu bermula dari situ pergaduhan itu bermula dari situ tapi dia tak cukup besar dia tak cukup besar so akhirnya PAS mula menilai melihat hari demi hari Saban hari dan Saban pun ditambah pula dengan pilihan raya negeri pilihan raya negeri kita tengok pilihan negeri 6 pilihan negeri Terengganu, Kelantan, Kedah uh, kemudian Pulau Pinang dan juga Selangor Negeri Sembilan antaranya uh, bersatu tidak kontribut banyak uh, di dalam pilihan raya tersebut sebaliknya banyak bergantung kepada PAS jadi PAS kata kenapa kalau macam ni keadaan dia kenapa kita perlukan bersatu kalau macam ni keadaan dia kita tak perlukan bersatu kita sendiri boleh jalan dengan cara kita sendiri kalau macam ni lebih baik kita jalan sendiri So itu refer yang kedua, eh, pergaduhan yang kedua. Uh, yang besar yang melanda pada waktu itu menyebabkan pas rasa macam kena revisit balik persahabatan mereka dengan Bersatu ini. Kita mereka nak kena tengok balik sama ada mereka nak bersama dengan Bersatu atau tidak. So akhirnya uh, uh, bila membentuk kerajaan di Perlis pada waktu mula-mula dahulu. Ah uh, itu sorry, sebelum tu yang ketiga. Yang kedua bila membentuk kerajaan di Perlis, bila Bersatu demand lepas PN, PRU, Bersatu demand supaya MB Perlis itu mestilah orang bersatu pada masa itu MB Perlis kata kita uh, masa itu uh, bersatu ada lima satu Pakatan Harapan enam tujuh, uh, tujuh lagi daripada PAS so dia kata tak besar tak banyak pun so kalau begitu apa kata kalau bersatu dilantik Menteri Besar Perlis kemudian kalau dia kata sebab apa sebab tiga negeri PAS dah ambil tiga negeri, Terengganu pas dah ambil, Kelantan pas dah ambil, Kedah pas dah ambil. Bagilah perlis dekat bagi kita. kata tak ada, kita majoriti kita nak. Jadi beras bersatu rasa macam dia mula-mula pada masa itu memang ada timbul urut urut dia orang nak buat SD tau untuk menyatakan tidak sokongan terhadap kepada Menteri Besar pada waktu itu kan tetapi ditahan ha? dia orang ditahan dia orang kata jangan jangan ambil tindakan apa semua biar as time goes by Uh, seperti mana kata Hadi Awang ada claim projek ada claim bahawa duit ada claim rasuah dan sebagainya claim lah claim eh. betul tak betul wallahualam berlaku Menyewakan tiga pimpinan ataupun adun PAS tak, tak puas hati dengan dengan apa yang berlaku di perlis so mereka menyatakan mengeluarkan SD tidak menyokong uh, MB Perlis yang ada kan, iaitu uh, Muhammad Shukri tidak menyokong MB Perlis yang ada untuk jadi MB Perlis ditambah dengan 5 daripada 21 menjadi 8 cukup SD. Saya kata hari tu sama ada disebabkan MB letak jawatan so raja ada dua pilihan sama ada declare uh, apa orang kata declare pilihan raya ataupun lantik MB baru. So kalau declare pilihan raya kata terlalu awal untuk declare pilihan raya. Jadi dia akan ada kos kepada rakyat, kos kepada negara. So betullah Terima kasihlah merafak sembah kepada Raja Perlis Satu tindakan yang bijak apabila baginda melantik MB baru Lantikan MB baru ni daripada satu Ah, Ini menarik tonton Daripada satu So, apa yang berlaku kepada tiga orang itu saya tak pasti Sama ada PRK atau tidak Which I assume mungkin tidak Mungkin ya It doesn't matter lah Itu tak menjadi masalah sebenarnya kan Tetapi... Apabila menghentikan MB Perlis yang baru ini, dia adalah satu tamparan, satu slap paling besar kepada PAS. Dan juga sebenarnya dia adalah satu tamparan oleh BERSATU. BERSATU pernah kena hianat, tuan-tuan. Sebelum ini, tuan-tuan ingat tak? Peja. Dekat Perak, kan? Undi percaya Peja dibuat oleh UMNO jatuh bersatu pada waktu itu. So sekarang berlaku bersatu pula buat kerja dekat dekat Perlis dan akhirnya PAS yang jatuh. Ketidakstabilan ini yang menarik yang berlaku bila MP Jasin membaca doa kunut azilah kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada kerajaan Malaysia. dia tak kata dia tak kata dia kata kami bukannya kunut azilah dengan Anwar Ibrahim kami bukan buat kunut azilah dengan kerajaan ini kami buat kunut azilah dengan Rock Eh nah dia kata macam tu dia itu helah dipanggil helah eh helah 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 ini memang kita tahulah itu memang kerja pas daripada dulu dan yang paling rajin buat helah ni memang uh, syiah lah syiah memang suka buat pas tapi yang cakap macam tu actually apa uh, orang kata majargon ni cakap saya okay, tak apa. so bila mereka kunun azilah di sebelah dia majargon kan yang kunun azilah tu MP Jasin pas yang sebelah dia majargon dua poin yang jatuh pas satu tu kan <laughs> PAS dengan bersatu boleh jatuh so bila mereka bergaduh kan berlaku pergaduhan kenapa berlaku pergaduhan tersebut antara lainnya adalah kerana mereka mengatakan mereka mengatakan bahawa MB Perlis ini terpalit dengan isu rasuah uh, dia integriti isu rasuah tapi dia bukan isu rasuah dia bukan isu itu jelah adalah isu rasuah hadap anak dia tapi bukan isu itu isunya memang dia jatuhkan itu hanya alas it's just an excuse it's just an excuse untuk nak menjatuhkan PAS dan bukan nak jadikan pasangan. Dia punya intention adalah untuk jadi menteri besar. That was the intention. Niat dia memang nak jadi menteri besar. Itu niat paling utama bersatu. Without any doubt. Okay, now, dah jadi. Dia ada angkat sumpah, dah jadi dan sebagainya. Alright, fine. So, akhirnya, pas bila dah angkat sumpah, eh, sorry, bersatu bila dah angkat sumpah, sesuatu yang menarik berlaku nanti ugutan daripada Syahidan Kasim, ugutan daripada AMNO. Saya sebut hari itu muafakat nasional, ingat eh? Bukan baru ni saya sebut, saya sebut berbulan-bulan yang lalu. Muafakat nasional akan pembentukan AMNO dan PAS sudah berbincang, AMNO dan PAS sudah bertemu, AMNO dan gerombolan sudah berbincang, series of discussion sedang berlaku. Cuma masalahnya di dalam PAS ni dia ada golongan Uh, uh, ulama' dan juga golongan profesional akhirnya perbincangan mereka itu membawa kepada satu resolusi iaitu Zahid sebagai Perdana Menteri Samsuri sebagai Timbalan Perdana Menteri tepukan tepukan tuan-tuan di dalam PRU yang akan datang kan Zahid Perdana Menteri Samsuri Timbalan Perdana Menteri untuk itu berlaku tuan-tuan. Syarat bagi Abu mudah saja. Bersatu kena dikorbankan. Muhyiddin Nesin kena dipenjarakan. Uh, Geng-geng Muhyiddin Nesin lah seperti Wan Saiful, Wan Jan semua mesti masuk penjara. Menghadapi uh, hukuman macam Najib. Bersatu perlu dikuburkan. Okey. Syarat itu diterima dengan baik. Itu sebab dia akhirnya perkara itu sampai ke telinga uh, bersatu yang peristiwa berlaku di Perlis itu satu tamparan dah tetapi yang saya cakap ini sudah sampai ke telinga bersatu 30 hari bulan dalam satu whatsapp di dalam grup bermula 1 Januari beliau meletak jawatan sebagai pengurusi Perikatan Nasional terima kasih TMT, uh, TM4TT beliau meletak jawatan sebagai pengurusi We got that national.